cobain lagi. Kita cobain. Triple. Triple. Kita lihat. Full power ya. Boleh? Oh, yang mandi. Terus ya. Yang mandi. Sikit ni rasa dah. Okey, kita pasang pelit. Bagi masuk sama eh. Ini. Ya, pelit tu angkat-angkat hos tu. Angkat hos kat tangan kau. Okay. Okay. Okay, kita masukkan o-ring dia. Okay, be use. Simpan o-ring. Apa benda ke? Jahat. Ini jangan kurang, jangan kurang, ini kurang bocor. Satu lain ada paring. Satu lagi. Tunggang kau. Tak. Oh, dia kecil dua butir pun berhak. Tak. Ni, di sini. Muka tarik sini. Sebab dia rumput. Ya, tariklah muka tangan kaki dulu. Okay, turun. Ada tu pasal kau lagi tak? Tak ada. Lagi kah? Tu lah.
Masuk masuk lubang tu belakang ni. Ah, cari lubang dah. Oh, awas aku. Takut start ah. Tarik, tarik gagah. Tunggu ah gitu. Lagi sikit. Okay, okay. Turun. Tolak ke depan sikit, sikit. Jangan semua lagi. Gelas ni sangkut. Nak tengah ha? Api, tolak tengah. Sangkut. Ada juga. Sikit. Dah. Ujung sengit masuk oh. Oh, lelah. Dah. Ah, nak boleh kau masuk sebotol tu. Nah, ambil ah. Oh. Cabut tu jangan belakang. Hmm. Penting aku nak tengok AB juice. Oh. Buat apa guys? Tok. Ikat. Hey, ikat tok he eh. First step eh. First step. Berapa dia punya first step? First step 200 lebih fit. 220 eh? 200? Haa, 220. 200 full pound. Second step? 330. 330 eh, last step. Okay. Mantap lah. Kosong. Okay. Mana masuk, mana masuk tapak dia? Haa, aku tu masuk tapak dia. Lalak. Okay. Tak ada bunyi nak alis sikit. Satu, dua, tiga, empat. Empat putih. Ha, ni bagi center eh. Apa tu kena ikat. Lapu kan. Nak masuk rumah. Okey.